Mahkamah Persekutuan akan meneruskan pendengaran rayuan akhir kes Najib Razak berhubung dana SRC International seperti dijadualkan minggu depan. Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat mengulangi tiada penangguhan berhubung kes berkenaan. Permohonan itu dibuat di tengah-tengah pendengaran ketika pendakwa ad hoc B. Sitambaram berhujah bagi pihak pendakwaan. Sebelum ini, mahkamah menetapkan selama 10 hari, 15 hingga 26 Ogos, bagi mendengar rayuan akhir Najib. Awal minggu ini, mahkamah menolak permohonan pihak pembelaan untuk menangguhkan pendengaran rayuan untuk 3 hingga 4 bulan bagi membolehkan pihak tersebut mempunyai lebih masa membuat persediaan.